Let's play, DJ. Kuta aja melihat kau bahagia. Aku terbuka. Dah. Banyun tayo. Kan bukan to. Pira wiya mari masuk. Kelibang. Pulo mari masuk. Pulo ya bu. Kah. Dalam lo. Cukup. Kita akan cakap ni kewe. Kita akan kumpul. Jual. Kita akan cakap mana. Eh, lain. Allah wala quwwata illa billah illa Allah.